I'm painting a picture. Do you want to color my picture? Green. Pink. Yellow. Blue. Purple. Purple. Red. Brown. Orange. Black. Green. Blue. Pink. Yellow. Blue. Purple. Red. Brown. Orange. Black. White. Erase. Pick green. Pink. Yellow. Blue. Purple. Red. Brown. Black. White. Orange. Green. Green. Pink. Yellow. Blue. Purple. Red. Brown. Orange. Black. Orange. Purple. Blue. Blue. Yellow.